10 things you don't know about Irah. Suka tengok benda cringe. It's not even cringe lah. What kind of cringe? Alamak, macam ni manusia like ke? Collection of video. Ya, manusia kot. Yang suka TikTok macam insecurities, biting nails. It's not three lah. Actually ada dua. Okay. Kena mature lah. Sebab aku tak berapa nak mature kan. Second, dia accept diri kita seadanya. And third, dia support kita on the way what we do. Dah gelap. Weh, macam mana kita? Accident. Accident. Oh, I know, dia faham accident. Yes, accident. Accident. Secara tak sengaja tu macam. Accident secara tak sengaja. Tadi cakap apa? Gigit kuku. Gigit kuku. Suka gigit kuku, serius. Okay. Eh, ya. Ada satu lagi. Bangun lewat. Because I'm not a morning person. Three things kan? Being fat, fake people. Orang yang tak kenal kita terus tegur kita kau macam tu. Betul. Betul lah, betul. Betul masak. Tapi nak sampai. Dia buat minyak batik pun tak sedap. Salah. Batik baik kau selama ni kau cakap tak sedap. Tak bersyukur. Macam tu lah orang yang tak bersyukur. I've written one of this song. I've written this song. One song. Benda tu, lagu tu Irah buat untuk the previous one. But yeah, dah tak ada apa. Okay, lagu tu it goes like main chorus ya. Hidupku bagai menyusun sebuah lagu. Ada irama, ada rentaknya, namun tak indah tanpa kehadiranmu. Harmonikan hidup bersama. Kita yes. Dekat karaoke wei. Cheers. Chris Pine. Sebab dia handsome. Tak tahu sebab dia handsome. Simple ni sebab kita memang dulu plan macam nak kita nak commercialkan ataupun kita nak buat something new untuk orang. Simple is one of the platform yang like give the opportunity untuk kita create something new. Aku tahu reason aku bosan.